3 outside. Don't op leh. One above. One more. Nice. Going B, Adi. Blue, you stay A lah. B ya, B lah. B. Blue, B. Ayo, B. Oh, B. Okay, sorry. Jaga Vance. Observer. Atas kau, atas kau. Belakang kau atas. Kanan, dalam kanan room, dalam tu ada room. Kanan. Itu. Oi, atas. Tu window belakang. Belakang kau. Kiri kau. Tu. Kiri kau. Atas kau. Atas kau. Kiri kau. Tu. Don't op leh. Oi, atas. Belakang kau atas. Oi, atas. Tu. Oi, atas. Belakang kau atas. Oi, atas. Tu. Belakang kau atas. Oi, atas. Belakang kau atas. Kiri kau. Tu. Op leh.